أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi ini adalah apa video lecture yang pertama lah. Video syarahan yang pertama untuk subjek Falsafah Sains NBWU 2162 di College University Islam Antarabangsa Selangor. Ini adalah kali pertama lah saya merakamkan video lecture seumpama ini. Jadi segala kelemahan itu saya harap dimaafkan. Kita akan cuba memperbaiki daripada satu masa ke satu masa yang lain. Okey, jadi sedikit sebanyak tentang latar belakang subjek ini dan latar belakang saya sendiri. Nama saya Muhammad Ikhwan Azlan. Saya bertugas di Jabatan Kefahaman Islam, Jabatan Pemikiran dan Kefahaman Islam di PPT, Pusat Pengajian Teras, College Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Dalam keadaan biasa, bilik saya di blok 1, blok pentadbiran, bilik 1105. Email saya seperti yang tertera di slide PowerPoint tu, ikhwan@kuis.edu.my. Jadi sebarang persoalan, pertanyaan boleh ajukan menerusi email rasmi tersebutlah. Nombor phone saya, saya tak tulis kat situ. Sebelum ni ada tapi saya dah padamkan sebab ialah video lecture ni akan dimuat naik kan. Tapi pelajar sendiri boleh dapatkan nombor fon saya lah menerusi saluran yang biasa lah, dan saya memohon jasa baik para pelajar untuk set up grup WhatsApp dan masukkan saya dalam grup WhatsApp tu. So kita ada tiga kumpulan pada semester ni. Isnin, kalau ikut jadual yang pertama tu, jadual versi 1 tu hari Isnin kita ada kelas 8 hingga 10, kita ada hari Rabu 5 hingga 7 petang, dan kita ada hari Khamis 2 hingga 4 petang. Jadi walau bagaimanapun syarahan saya sekali sajalah untuk setiap minggu, saya tak akan ulangkan, saya tak akan buat tiga video, hanya satu video sajalah untuk tiga-tiga kumpulan. Jadi tiga-tiga kumpulan ni nanti akan saya harap boleh buat WhatsApp group supaya senang kita nak berkomunikasi. Okay, sedikit sebanyak tentang bagaimana kita nak menjalankan kita punya PNP pada semester ni. So saya, semuanya masih dalam peringkat eksperimen. Jadi saya akan insyaAllah gunakan platform Google Classroom. Saya dah nyatakan kod Google Classroom itu di MyLMS. So jadi pelajar boleh akses MyLMS dan baca message yang saya tulis di situ, dan boleh register lah Google Classroom. Cumanya Google Classroom yang saya gunakan ni, saya gunakan email quiz lah. Saya gunakan email quiz, pelajar juga kena akses guna email rasmi kuis. So, setiap pelajar ada akaun email masing-masing dia, apa, nombor matrik @kuis.edu.my. Boleh akses email itu untuk mendaftar ke dalam grup Google Classroom kita lah. Sekiranya tak tahu macam mana akses tu, boleh rujuk pada BTM lah. Boleh apa, rujuk pada pihak yang sepatutnya lah di kuis. Boleh telefon dia orang ataupun email ke. Selain daripada itu, saya juga cuba nak eksperimen guna KLMS. KLMS, platform yang disediakan oleh Quiz lah. Saya tak pernah guna lagi KLMS. At least Google Classroom saya pernah guna. Saya akan buat parallel lah dua-dua. Saya akan masukkan maklumat dalam Google Classroom dan juga KLMS. Kita tengok bagi yang mana yang lebih mudah, yang mana yang lebih lebih apa, lebih stabil. Apapun, kita akan update lah di semasa-semasa. Okay, so kita teruskan dengan syarahan kita tentang subjek Falsafah Sains. Okay, dalam MyLMS, pelajar boleh download maklumat kursus dalam platform itu dan boleh baca sendirilah. Itu adalah kita punya dokumen rasmi berkenaan dengan Falsafah Sains. Falsafah Sains ni dah kursus ni dah ada di Quiz semenjak dalam 5-6 tahun yang lepas. So boleh baca sendiri sinopsis kursus itu dalam apa, dalam maklumat kursus tu. Dan cumanya secara ringkasnya, okay, ada dua tujuan khusus ni. Satu,
membangunkan literasi sains atau scientific literacy. Kita nak nak mewujudkan dalam diri pelajar kepekaan atau kefahaman tentang sains moden lah especially. Dan yang kedua, membangunkan juga pemikiran kritis terhadap peraandaian-peraandaian yang mendasari sains moden serta krisis-krisis yang terhasil daripadanya. So, jadi ada dua sisi di sini. Satu, membangunkan literasi sains, kepekaan dan pengetahuan terhadap sains moden. Pada masa yang sama, kita juga mampu bersikap kritis. So, sains moden dia bukan mutlak. Kita boleh kritis, kita boleh criticize dan kita boleh bincangkan apa dia punya underlying assumptions, apa dia punya methodology kan. Adakah itu adalah satu-satunya jalan untuk kita sampai kepada ilmu ataupun ada jalan-jalan yang lain? Ataupun apakah had-had dia atau dan sebagainya. Semua ini dibincangkan dalam subjek fizikal sains. Secara ringkas, tajuk-tajuk yang kita akan cover, yang kita akan bincangkan dalam kursus ini ialah seperti yang tertera di situ. Saya kena alihkan. Okey. So, sepintas lalulah pelajar boleh baca sini. So, ada dalam 9 bab. Mungkin penekanan akan diberikan dalam bab-bab yang tertentu berbanding bab-bab yang lain lah. Bergantung pada respons dan kesesuaian. So, jadi bab yang pertama biasalah pengenalan. Bab yang kedua kemudian sejarah. So, kalau kita nak bahagikan kursus ni kepada, kita boleh bahagikan kepada tiga lah. So, pertama ialah aspek sejarah. Kita tak dapat membincangkan falsafah sains sekiranya kita tak bincangkan juga sejarah perkembangan sains. Kita kena tahu bagaimana sains moden ini muncul. Bagaimana dia, sains moden ni dia pada masa yang sama dia bukan benda yang baru. Sains kajian terhadap fenomena alam ni bukan perkara yang baru. Daripada tamadun Yunani, tamadun Babylon dulu semua mereka juga memerhatikan alam dan mengkaji alam. Dan tapi apa yang membezakan itu dengan sains moden? Apa yang berlaku dalam sejarah yang menimbulkan apa yang kita fahami sebagai sains moden? So sejarah perkembangan sains moden tu kita akan telusuri sebentar lalu. Kemudian barulah kita pergi kepada sains moden, apa falsafah sains itu sendiri, falsafah sains moden lah. Dan perbahasan mengenai sains. Kita bukan, okay, kursus ni kita bukan, ini bukan kursus sains, ini kursus falsafah. Ini bukan hanya, ini bukan kita nak belajar fizik atau kimia ataupun math kan. Ini adalah mengenai sains moden. Jadi kursus ni boleh diambil oleh pelajar yang ada latar belakang sains, boleh diambil oleh pelajar yang tak ada latar belakang sains yang nak mengetahui tentang sains. Kita bukan nak pergi pada detail eksperimen. Mungkin kita akan buat eksperimen tapi dalam keadaan macam sekarang ni mungkin kita tak boleh nak buat sangatlah. Kita boleh tunjuk video sajalah kalau semasa-semasa lepas adalah kita cuba buat eksperimen sekali je lah kan. Kemudian kita nak menerusi falsafah sains moden ini. Kita akan, ialah kita tak boleh nak cover semualah. Kita akan tumpu pada pemikiran Karl Popper dan Thomas Kuhn. Kemudian selepas kita dah bincang sikit sebanyak perbahasan falsafah sains, kita pergi kepada bahagian yang ketiga ialah iaitu apa yang kita fahami sebagai Islamisasi lah ataupun Islamization of contemporary knowledge, Islamisasi sains. Bagi, so tadi adalah kritik terhadap peraandaian-peraandaian sains moden. Sekarang ni kritik daripada sudut pandang pandangan alam Islam tu sendiri. So, jadi sebab kita di kuis kita tak perlu apologetik lah kan. Memang itulah tujuan kuis dibangunkan in the first place kan. Kursus falsafah sains ni ada di semua universiti dalam dunia ni. Dekat mana-mana pun akan ada lah kursus falsafah sains, dekat Universiti Oxford ke Cambridge ke ada philosophy of science kan? Tapi mungkin kalau kita ambil khusus di sana dia tak adalah bincang this aspect atau aspect Islamisasi ni. Jadi yang terakhir tu, bahagian yang ketiga tu ialah kita nak menggunakan, sekarang ni kita nak menelusuri sedikit sebanyak tradisi intelektual dan saintifik yang ada dalam tamadun Islam yang masih kita warisi sehingga hari ini, dan kita menggunakan kerangka itu untuk menjelaskan kedudukan sains moden. Okay, so itu sedikit sebanyaklah kita punya perancangan. Berkenaan dengan assessment, okay, ini adalah apa yang tertera ini adalah assessment dalam keadaan biasa.
kita dalam keadaan yang luar biasa. Jadi mungkin assessment ini akan di mungkin akan masih lagi sama, mungkin akan berbeza. Wallahualam, kita akan lah saya sendiri sedang menunggulah apa ni maklumat yang lebih lanjut daripada pihak perusahaan kuis, bagaimana kita nak buat assessment ni, walaupun dah ada maklumat yang kasar dan ringkas. Mungkin kita tak akan ada final exam pun, mungkin semuanya adalah continuous assessment, boleh juga begitu. Tapi just untuk maklumat, inilah secara kebiasaannya cara apa penilaian untuk kursus inilah. So kita punya sistem 60-40 lah, 60% kerja kursus dan 40% peperiksaan akhir. So kita ada daripada 60% tu, 10% mid-sem, ujian tengahan. Kemudian ada 20% penulisan ilmiah. Saya akan semua ni akan ada dia punya dokumen, nanti saya akan bagi dia punya instruction, dia punya pecahan markah dan sebagainya. Semua pelajar akan dapatlah, semua saya boleh download dekat either KLMS atau MyLMS, dua saya akan letak, dan Google Classroom juga. Kita ada 10% ulasan buku, nanti saya akan jelaskan. Dan kita ada 20% pembentangan. Pembentangan ni kita akan buat dalam bentuk perbahasan. Wallahu a'lam macam mana kita nak buat benda tu dalam semester ini. Tapi begitulah. Kemudian peperiksaan akhir, essay. Bukan MCO, bukan multiple choice. Bukan soalan pilihan. Soalan essay. So 30% struktur dan 10% essay. Walau bagaimanapun, jangan ingat soalan essay tu soalan susah. Dia tak semestinya bila essay dan bukan objektif dia jadi susah. Tujuan kita bukan kita nak menyusahkan pelajar. Ini adalah subjek teras. Ini bukan subjek takhasus bidang masing-masing. So jadi saya akan cuba pergi sejauh dan sedalam yang mungkin dalam perbincangan kita dalam kelas ni. Walau bagaimanapun, jangan risau tentang final exam. Jarang orang fail lah. Sekat ni saya rasa tak pernah ada sesiapa yang fail dalam subjek falsafah sains ini. Asalkan ikuti, buat semua tugasan yang diberikan dengan baik, mengikut masa yang ditetapkan, insyaAllah tak ada masalah. Okay, ini lebih pada pendedahan. Okay, buku teks. Kita ada buat buku teks. Cumanya buku teks ni belum diterbitkan. Walaupun begitu, pelajar boleh membelilah buku ni. Saya jual lah. Saya cetak dan saya jual lah RM25. Dia ada ruang untuk pelajar tulis nota. Jadi siapa yang berminat untuk beli ni boleh maklumkan kepada saya. Saya masih ada dalam 25 kopi daripada semester lepas. Cumanya saya tak paksa lah. So, kalau tak nak beli, tak apa. Dan kalau tak nak beli pun tidak ada apa-apa disadvantage, sebab semua hampir semua maklumat dalam buku teks ni ada dalam boleh dimuat turun daripada MyLMS. Cumanya dalam MyLMS tu dia dalam bentuk yang tidak tersusun, tidak begitu tersusun, tak begitu kemas, tak ada design apa semua. Dan juga dia apa, mungkin dia tidak apa, ada maklumat yang, sebab saya sentiasa update buku teks ni daripada semasa ke semasa lah, jadi mungkin ada maklumat yang tak ada dalam dia versi yang lama. Tapi tidak akan ada banyak disadvantage lah. Sebenarnya kalau siapa yang beli buku teks ni, saya mohon bantuan. Kalau jumpa typo ataupun ada cadangan apa, saya alu-alukan lah untuk pelajar untuk mengemukakan diri pada saya supaya saya boleh tambah baik buku teks ni. Rujukan-rujukan lain adalah seperti ini. Saya akan bincangkan dalam video yang seterusnya. Okay. Sebabnya saya gunakan platform yang free ini, dia ada limit kepada setiap recording. Jadi saya hanya boleh record selama 15 minit. Okay, so pelajar boleh okay, sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh ajukan kepada saya sama dalam menerusi WhatsApp ataupun ataupun email ataupun dalam Google Classroom dan sebagainya. Okay, so kita jumpa lagi dalam sesi video yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.